Hello guys, teka tengok hari ini Boss Jet di mana? Di Ipoh kerana JB Ottawa punya branch baru sudah buka. Di JB Ottawa, kami total ada 400 unit kereta bagi anda pilih. Di JB Ottawa, kami lebih fokus lokal dan Japanese car. Tapi BMW, Mercedes kami pun ada jual. Dan paling penting, beli kereta dengan JB Ottawa, anda akan dapat 1 hingga 3 tahun punya waranti. Dan juga anda boleh dapat 3-day money back guarantee. Kalau enjin rosak, boleh pulang kereta. Lepas beli kereta, kalau perasan ada accident, boleh pulang juga. Kalau lepas beli, mini tak suka, boleh pulang juga. Lepas beli, kalau kala tangan pun boleh pulang. Anda rasa JB Ottawa punya servis cukup baik ke tidak? Nice. Saya tahu anda fikir apa. Anda dari jauh, jangan risau. Beri kereta dengan JB Ottawa. Kami akan provide free delivery kereta sampai rumah anda. Walaupun kereta second hand, anda risau banyak masalah, tapi Boss Jet boleh bagi tahu. Jangan risau, beli kereta dengan JB Ottawa memang berkualiti. So guys, apa lagi tunggu? Kalau hari ini anda stay di Ipoh, kalau anda nak cari kereta second hand, kena cari siapa? Mestilah Boss Jet JB Ottawa. Bye-bye.